tuan-tuan dan puan-puan, apa khabar? Kita dah nak sampai ke penghujung Ramadan. Maknanya dah nak dekat nak raya. Raya tahun ni berbeza sebab kita kena masak semuanya sendiri. Video kali ini kami kongsikan cara memasak rendang ayam tradisional menggunakan Philips pressure cooker. Jom kita saksikan. Macam mana tuan-tuan dan puan-puan? Walaupun kita menggunakan peralatan memasak yang moden, keaslian rendang itu sendiri harus kita kekalkan. Selamat mencuba. Jangan lupa subscribe kami di Coklat Getah. Ingat, semua orang boleh masak. Bye!